RM99 kalau bukan member, dah jadi member RM89 sepusing. Dah jadi member RM89 sepusing. Dekat dealer-dealer, agent-agent ataupun dekat website kita www.avenis.com. Weh, bersepa weh logo Avenis kat sini. Oh, kau pakai je kau tahu. Weh, Avenis ni tudung. Ah, macam tu. Ah, saya tak tahu pakai tapi you pakaikan. Ah, kau pakai tudung. Katalah nampak sangat tau logo Avenis tu. Eh, nampak dekat belakang. Sabar. Ya, tahu kan. Tapi orang kena perhati pun nampak betul tak? Eh tak, nampak. Hello. Ini baru satu tudung guys. Ini first edition. Oh ni baru yang pertama. Tunjuklah balik kotak dia apa-apa. Oh kau dah tunjuk dah. Ya ada orang baru masuk lah. Ada akak dia baru masuk. Nanti. Wow. You all tengok tak tudung IOS ni? Kalau oh my god. Ada ikat sanggul tadi lagi cantik. Kalau ada sanggul lagi cantik guys. Ikatlah sanggul. Anak lah. Kepala berat nanti. Mahal RM89 kalau RM89 sepusin kalau dah jadi member. Ah, dia premium satin silk. Ah. Weh cantik doh. Dia kata dia macam remaja. Ah. Cuba lipat. Macam mana nak lipat? Nanti lipat aku lipat di air rut macam lipat ke dalam. Oh, bagi dia baru lemak macam budak gangster. Macam ustazah. Ada cemata tak? Comel nak jadi cikgu? Comel kat Alia pakai tudung. Weh, cantik. Dia senang sangat nak bentuk weh. Terlalu weh, anak cikgu mana lah ni? Ustazah mana? Assalamualaikum Ustazah. Ustazah nak pergi mana? Weh, sopannya Ustazah. Cantik sini, cantik weh. Cantik gila. Sumpah cantik. Okay, siapa-siapa nak dapatkan tudung Avenis scarf boleh dapatkan dekat dealer-dealer agent-agent ataupun dekat website kita www.avenis.com. Kenapa tangan mesti macam snatch? Ini dia tudung pertama kami. Weh, senang terletak, belum iron pun, belum iron yang letak touch tu apa berjadah tu tak tahulah tak benda perlu, korang. Tak perlu. Tak perlu dah. Dia senang eh. Dia bukan satin yang macam tu, tak perlu. Tak perlu eh. Korang macam berumur 23 tahun. Oh my god. okay. So kalau korang nak, yang ni tudung Syawal. Yang ini tudung Syawal. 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 Kalau korang nak buat ala-ala shawl pun boleh tau. Kalau korang nak buat ala-ala shawl pun boleh. Kalau minat warna pink, ambillah warna ni. Warna ni memang sesuai untuk korang yang minat pink, yang tema warna pink ataupun. Saya nak pergi mahkamah lah. Saya nak pergi mahkamah jap. Tak, mahkamah bukan pakai cemata tu. Oh ni nak pergi mana? Nak pergi mana ni? Alah tu cemata tak nak lah cemata jantan mahkamah tu. Mahkamah pakai ni. Mahkamah bukan pakai cemata. Mahkamah pakai reben. Kau nampak tak? Mahkamah je nampak garang sikit. Garang. Ini bukan mahkamah. Ini nak pergi diving. Okay guys. Nampak tak? Senang kan? Senang kan? Design ni ada colour apa kak? Design ni satu colour je. Sebab tu dia first edition. Satu colour je. Nampak tak logo Avenis kat sini? Logo Avenis kat sini. Dia satu design, satu colour kan? Logo Avenis kat sini. Buka. Ayu. Mana ni? Belakang. Buka belakang. Fashion show. Kita salah lipat. Salah lipat. Dia sepatutnya ada Avenis kat belakang ni. Ujung-ujung ni ada Avenis. Ujung-ujung ni ada Avenis. Nampak tak? Sepatutnya ni dekat belakang. Ayu salah lipat. Patutnya korang pakai kat belakang tu di sini. Dia kena depan. Nampak? Ui, cantik siut. Lepas tu belakang ni ada ni. Ni. Ada yang aku tiba-tiba berhijab ni korang kan. Ini nampak tak dia AV. Dia ada AV tau. Okay. So cepat-cepat dapatkan tudung tu. Okay dah.